Jadi agama ni agama yang syumul, agama selalu kita dengar. Jadi berpolitik tidak mesti lepas daripada landasan agama. Maka dari itu politik Islam bukanlah politik apa nama itu? Machiavelli. Bahasa Arabnya Machiavelli. Machiavelli ini orang Itali pada mula pertengahan abad ke-16, dia lahir abad ke-15. Ayah dia orang hebat dan dia pun orang hebat juga, yang akan jadi orang besar di Itali sana. Jadi dia menulis. Dalam tulisannya tu, tak ingat nama buku ni, French adalah kajian-kajian politik. Salah satu ciri-ciri khas politik si apa ni, Machiavelli ni, segala cara matlamat menghalalkan segala cara. Al-ghayah tubarrirul wasilah. Ghayat, segala matlamat tidak baik, maka apa saja jalan yang nak menuju matlamat tu adalah boleh saja. Sama ada cara dia dengan menyepak kerajaan orang, atau dengan cara yang lebih keji daripada tu. Yang penting matlamat tu, dia nak kepimpinan kan, nak jadi pengetua, nak jadi presiden ke apa, capailah itu dengan segala cara yang sapu bersih kan. Apa saja jalan nak mendapatkan kursi kepresidenan tu, buatlah. Salah satu yang terkenal lagi dari dia, yang diterjemahkan dalam bahasa Arab, al-ghayah tubarrirul wasilah. Matlamat menghalalkan cara. Itu tak betul lah. Kita ada akhlak-akhlak ni. Mesti bila memimpin tu mesti keadilan. Itu mesti ada. Walaupun kita nak jadi presiden, cara dia tu mesti adil, bersih. Dia tak nak kotor, dia tak nak main keji. Yang berpandangan bahawa tujuan dapat menghalalkan segala cara dalam bentuk apapun. Itu dia makna dia tadi. Melainkan politik Islam adalah sebuah politik yang prinsip dan nilai. Jadi politik Islam dia mesti ada prinsip, ada asas-asas dia, dan dia ada nilai-nilai murni, nilai akhlak. Value dia mesti value yang baik, yang selalu komitmen dengannya. Jadi agama ni mesti selalu istiqamah, yang dipegang oleh berpegang kepada nilai, berpegang kepada moral, tidak terlepas darinya walau dalam kondisi apapun, hingga dalam kondisi yang paling suram, kondisi paling genting, gelap. Suram ni gelap lah. Dan di saat yang paling krisis, saat paling gawat, paling darurat sekalipun, mesti ada akhlak. Baik politik Islam itu dalam konteks hubungan negara Islam dengan penduduknya secara internal, antara pemimpin dengan rakyatnya, dalaman negara itu sendiri secara internal, dalaman, maupun dalam hubungan yang eksternal, yang luaran, dengan negara lain, dengan negara dan masyarakat antarabangsa lainnya. Baik dengan masyarakat sendiri, jaga keadilan, jaga keamanan masyarakat, jaga kebajikan masyarakat. Bukan mesti membunuh rakyat sendiri macam kita tengok sekarang ni kan. Dia bunuh rakyat sendiri, dia bom rakyat sendiri. Dia panggil orang-orang Iran, orang apa semua nak menghancurkan kelompok-kelompok, dia kata kelompok radikal. Bukan kelompok radikal, apa orang nak keadilan, orang nak agama
dia nak memimpin secara tidak adil, secara kotor. Jadi bila orang memberontak minta hak, dia kata radikal, dia kata pelampau, dia kata teroris. Itulah. Jadi cerita tu cerita bohong. Bagaimana kita kata, bila bohong tu tiap hari diinfus di televisi, di mana-mana, akhirnya itu yang bohong itulah yang jadi satu kebenaran. Di Amerika kan betul lah, Amerika, Eropah, semua tiap hari Islam tu jahat, Islam tu jahat. Jadi bila ada orang tu tahu bahawa Islam tu tidak macam yang diiklankan di mana-mana tempat tu, mana-mana media, untuk terkejut. Dalam YouTube tu orang Amerika yang pergi dia ke Arab Saudi, ke Jeddah, nak beli barang dari airport tu, nak keluar airport tu nak beli benda, beli minuman pun dia takut kena potong. Gambaran dia di Amerika sana, jangan main-main dia Arab Saudi, main potong aja sama orang kafir. Tapi bila dia bertanya, orang layan dia tunjukkan tempat, lepas tu pergi dia ke sana pun, ke kedai tu, tak ada apa-apa. Akhirnya dia masuk Islam. Jadi macam itulah agama ni, dia berakhlak walaupun dengan orang yang bukan Islam. Cuma dimomokkan, ditakut-takutkan orang dengan Islam tu teroris. Yang dia punya tidak teroris. Satu negara dia hancurkan, tak teroris. Tapi kalau dua orang yang dilakukan oleh orang Islam, yang orang Islam tu kadang-kadang bukan yang betul, ya, macam bom di Paris, di mana yang mati hanya 2-3 orang, media barat, itulah yang dimunculkan. Islam tu tengoklah dia, bom orang aja. Padahal yang mati tu orang 2 ya kan. Tapi dia di Iraq tu berapa ramai yang mati, di Pakistan ramai yang mati. Itu keadilan. Jadi mereka nak sesuatu tu biar menghancurkan orang lain, menghancurkan negara. Hancurkan negara dia sendiri pun enggak. Yang apa tu? Yang 11 November. Dihancurkan menara yang begitu mewahnya untuk memburukkan orang-orang Islam. Nak tangkap Bin Laden. Bila terjadi pengeboman, dia tahu lah, ini Bin Laden punya orang. Jadi itulah tuan-tuan ya, politik orang. Bila dia nak berjaya menjadi presiden umpamanya, dia buat isu, kemudian dia sanggup membunuh ramai orang. Dan akhirnya terbongkar kan bahawa menara tu dia berkeping-keping, macam disayat-sayat, macam dah dipotong bawahnya tu bila dikaji. Jadi memang dah disiapkan untuk sebab dah dipotong-potong bawahnya, bukan kena terbakar. Terbakar tu bayangan aja, apa namanya, formality itu. Yang sebelah memang dah dirancang. Makanya orang-orang Yahudi yang di Amerika tu ramai tak datang kerja pada masa itu kan. Itulah dia orang nak memburukkan Islam, nak menghambat kelajuan pertumbuhan agama Islam tu di Amerika. Jadi dia takut, dia buatlah benda-benda macam tu. Lepas tu dia tangkaplah orang dengan cara sebutkan nama satu orang yang katanya Bin Laden. Hingga tercemarlah nama Bin Laden kan. Padahal adalah tidak. Bin Laden itu memang ada, dia orang Yaman, tapi kaya. Sebelum Arab Saudi itu kaya macam sekarang ni, dia sudah kaya. Dia sudah menyumbang untuk Masjidil Haram. Ramai yang di Saudi itu, ramai orang-orang Hadrami, Bokshan, Bin Laden, apa lagi, Bin Daud, tak macam-macam bin lah. Okey, jadi isu dia nak kekal jadi presiden. George Bush, dia sanggup membunuh orang dia sendiri di Amerika. Jadi tuan-tuan, itulah kotornya politik yang bukan Islam. Tapi kalau politik Islam,
sama ada internal dia, eksternal dia mesti jaga keadilan, jaga kemaslahatan. Apa istilahnya? Maslahat umum lebih diutamakan daripada maslahat individu. Sesungguhnya Islam sangat menolak dengan mentah-mentah berbagai cara kotor, walaupun hal itu untuk mencapai satu tujuan yang mulia. Itu tadi. Jadi cara dia kotor, matlamat dia mulia. Tak boleh. Maka sabda Nabi SAW, Inna Allah tayyib, la yaqbalu illa tayyiban. Allah tu baik, bagus, cantik. Satu riwayat kata, Inna Allah jamil, sesungguhnya Allah tu cantik. Dia tak suka melainkan yang elok, melainkan yang cantik. Jadi kita macam tu juga. Boleh-bolehnya kehidupan harian kita nak elok dan dipandang elok. Kita nak cantik dan dipandang cantik. Buatlah tu. Jadi kita tak boleh nak pahala tapi dengan cara yang tak cantik, dengan pakaian umpamanya tak kemas, dengan bau busuk. Tak boleh. Allah tu cantik. Jadi bila kita nak sembahyang, ambil perhiasan, ambil kecantikan. Jadikan kita tu orang yang disukai, dipandang baik, dipandang kemas, cantik. Jadi janganlah mentang-mentang pergi ke surau pakai selipar lain sekolah, namanya kan. Baju dengan macam-macam kumuhnya, bau dengan macam-macam bau jering, bau patai, bau durian. Dia tak ada tu. Makanya siapa yang makan bawang ni jangan masuk masjid kami. Bawang tu kalau rokok lagi lah. Durian lagi lah tuan-tuan. Orang muntahkan durian ni kita je yang makan durian ni. Seronok. Kita tengok orang Amerika ke, orang Eropah, orang Korea, orang Jepun, tengok macam mana dia makan durian. Mula-mula lah. Tapi dah kono dia. Saya dulu ada sahabat lah dari Arab sana, orang berpangkat lah di Kuala Lumpur, muntah-muntahkan durian. Bila dah dapat dia sadap durian tu, dia call saya nak datang cari durian jelebu. Rupanya Kuala Lumpur tu banyak durian jelebu sadap. Jadi dia datang rumah saya, siapa nak durian jelebu? Dia tak tahu dia jelebu dari mana. Kita boleh durian lah jelebu. Apa pula nak boleh jelebu yang boleh durian. Jadi kita janganlah ke surau, ke masjid dengan cara macam tu. Makanlah durian lepas sembahyang. Kalau pun sebelum sembahyang, ingin bola lah kan, habis pula kan. Bersihkanlah mulut itu betul-betul. Dan wajib ada cara atau sarana yang mulia untuk sebuah tujuan yang mulia. Jadi prinsip Mikabili tadi kita tolak. Mengenai hubungan negara dengan penduduk. Nah, ini antara satu negara dipimpin oleh seorang dan penduduk. Maka Allah berfirman dalam memerintahkan kepada para umara, amir ni pemimpin lah, raja. Dikatakan umara kalau dia jamak ramai. Jadi para umara, penguasa dari kalangan umat ini, supaya perintahnya wajib ni, ya. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Innallaha ni'ma ya'idukum bih. Innallaha kana sami'an basira. Innallaha ya'murukum, sungguh Allah tu perintahkan kamu, perintah wajib ya. Jadi Allah memerintahkan kamu, mewajibkan kepada kamu. Apa dia isi yang wajib dibuat tu? Tentu adul amanati ila ahliha. Mesti kamu, apa di situ? Kamu
menyampaikan amanah, tu'addu, melaksanakan, membuat amanah. Buatlah amanah itu, laksanakan amanah itu, berikan kepada yang berhak menerimanya, ahliha. Amanah itu mesti sampai kepada ahli, kepada orang yang memilikinya, yang sesuai untuk memilikinya. Jadi bukan main-main. Ada bukan ahlinya, bukan pakarnya, disuruh membuat satu perkara, tak jadi. Bukan orang ekonomi, suruh dia jadi menteri ekonomi, kiamatlah negara. Jadi mesti, kalau nak amanah tu mesti letakkan pada orang, pada ahli. Walaupun siapa dia, walaupun dia orang Badui, walaupun dia orang hitam. Jadi amanah mesti sampaikan kepada orang yang sebenar. Duduk amanah tu pada orang yang sebenarnya, orang yang memang ahli, memang bidang dia. Wa idza hakamtum bainan nas, tapi bila kamu menetapkan hukum di antara manusia, hukum lain, hukum seluruhnya, dia tak pilih ahli, semua hukum sama bainan nas, di kalangan manusia. Idza hakamtum bainan nas antahkumu bil adli. Kalau kamu menjatuhkan hukuman, menetapkan suatu hukum undang-undang atau suatu keputusan hukum, mesti bil adli. Pada siapa hukum itu dengan adil dilaksanakan? Bainan nas. Tengok, amanah diberikan kepada orang-orang tertentu yang memang ahli, yang berhak menerimanya. Tapi kalau hukum, bainan nas, merata, semua manusia mestilah ditetapkan hukum yang sama. Kemudian melaksanakan amanat dengan berbagai macamnya, yang material, yang moral. Material ni kebendaan, moral ni akhlak, cara rohani, kepada pemiliknya, dan memutuskan hukum di antara manusia, setiap manusia, maksudnya semua manusia, dengan adil, merupakan suatu kewajiban. Jadi melaksanakan amanat, menyampaikan amanat itu, dan memutuskan satu perkara, menghukum sesuatu perkara, mestilah dengan adil, merupakan kewajiban negara Islam terhadap rakyat. Tidak boleh bagi seorang penguasa muslim untuk mengistimewakan kerabat dan family. Dikatakan apa? Nepotism, kroni kan, untuk kroni sahaja. Lalu ia mengatakan kerabat atau familinya untuk, dia mengangkat kerabat dan familinya untuk sebuah jabatan yang tidak berhak untuk menjabat. Budaya nepotism ada itu. Masalah anak, dia pilih anaknya jadi ini, padahal tak pandai apa pun. Jadi kita pun macam tu lah, dalam bentuk kecil, memimpin rumah tangga kan. Itu macam tu juga sila. Bagi tugas-tugas yang sesuai pada anak masing-masing. Dan berhukum pun macam tu juga. Anak masing-masing pun kita jalankan hukum yang sama. Kalau senyum, sama-sama senyum, sama semua anak. Kalau sayang, sayang semua anak. Kalau boleh benda, sama lah bagi. Jangan tidak adil. Rasulullah SAW menjadikan hal ini sebagai suatu petanda dekatnya kiamat dan kehancuran umat kalau tidak dilaksanakan. Apabila amanah telah disia-siakan, maka tunggulah kiamat. Lalu sahabat itu tanya lagi, wa kaifa idha'atuha? Macam mana amanah ni disia-siakan tu, maksud dia apa? Rasulullah sabda lagi, idza wusidal amru ila ghairi ahliha fantazir as-sa'ah. Kalaulah diwusida, diserahkan, itu apa kata? Jika satu perkara diserahkan kepada orang yang bukan ahli, idza wusidal amru ila ghairi ahliha. Kalau perkara itu diberikan kepada yang bukan ahliha tadi, antu adul amanah ila ahliha,
serahkan amanat itu pada ahli. Tapi kalau tidak diserahkan kepada ahlinya, pantal diresa. Maka itulah yang dikatakan menyia-nyiakan amanah. Akibatnya kiamat. Tidak pun kiamat bosan, tapi negara itu kiamat, hancur. Kita tengoklah negara-negara yang sudah porak-poranda. Ada negara kaya tapi rakyat miskin. Sebab apa? Sebab amanah tidak dijalankan. Semua main kroni. Negara kaya, banyak hasil mahsul bumi, minyak ada, emas ada, tapi minyak belum. Rakyat miskin. Puncanya amanah tidak dijalankan. Diserahkan kepada amanah itu, diserahkan kepada orang yang bukan ahli. Hadis ini riwayat Muslim. Riwayat Bukhari pun ada hadis. Jadi maknanya hadis ini sahih. Hadis yang bertaraf memang sahih, memang betul hadis. Memang Rasulullah cakap. Sebagaimana tidak boleh menggugurkan atau membatalkan suatu hukuman yang telah ditetapkan kepada orang yang berhak mendapatkan, atau tetapkan hukuman kepada orang yang dianggap rendah, tak ada nasab yang elok, orang miskin, apa ada hukum melentuk dia. Tapi kalau yang bernama, pilih-pilih bulu lah, tak boleh menggugurkan atau membatalkan suatu hukuman yang telah ditetapkan kepada orang yang berhak mendapatkannya kerana pertimbangannya apa? Keturunan, kedudukan atau hubungan kedekatan dengan penguasa. Kalau kroni punya pasal, hukum dia lain. Tersebut dalam sebuah hadis. Panjang hadis itu. Innama ahlaka man kana qablakum. Sesungguhnya atau hanya, saya suka menerjemahkan innama itu dengan hanya. Orang-orang sebelum kamu dulu, mereka apabila mencuri sebahagian, mencuri di kalangan mereka orang yang mulia, tarakuh, mereka tinggal. Jadi punca dia hanya tak adil dalam masyarakat. Kalau orang bernama yang mencuri, tarakuh, dia tinggal. Nama dia binasanya masyarakat suatu negara, punca dia hanyalah nama, kalau mantap makna dia, hanyalah dikarenakan apabila orang mencuri itu orang bernama, orang mulia, taraku, mereka tinggalkan. Maka mereka terus kata, dan jika ada orang yang lemah, orang kecil, jika sarqa fihi muta'ib, kalau orang lemah, rakyat gembel, rakyat rakyat jelata, bila ada mencuri, aqamu alaihi al-had, ditegakkan hudud pada dia, potong tangan, penjara. Curi anak tak minum dah 2-3 hari, susu tak ada, duit tak ada, curi susu, masuk penjara. Jadi bila ikan bilis kono, tapi yang jerum-jerum di atas tak kono aja. Bila orang lemah kono, bila orang punya kedudukan, maka dia lepaskan. Itulah punca kehancuran. Jadi amanah tadi kan, bila tak amanah hancur. Rasulullah kata, innama, orang-orang dulu sebelum kamu ni, mereka tu celaka, punca dia hanya innama, hanya perangai tak elok. Kalau orang lemah yang mencuri, maka mereka menegakkan had. Wa aimullah, demi Allah, kata Rasulullah. Rasulullah SAW. Demi Allah, kalau Fatimah anak Muhammad ni, dia cakap sendiri, kalau Fatimah anakku, dia tak kata anakku lah, supaya tegas. Kalau Fatimah anak Muhammad mencuri, aku akan potong tangan.
Nah, itu keadilan. Kan beza kan. Kalau kita kan tidak kan, ini anak bos dan sebagainya. Tafsirkanlah itu dengan kehidupan kita yang ada sekarang kan. Tapi itulah prinsip dia, bahawa siapa pun dia, kalau dah memang betul mencuri, potong kan. Siapa pun dia, kalau memang boleh dibela, bela. Jangan beransumalah. Nah, dalam hubungan negara Islam dengan negara-negara yang lainnya, maka wajib atasnya untuk menepati perjanjian pula. Perjanjian mesti tetap. Itu antara negara pula. Ini hubungan negara Islam dengan negara luar, maknanya eksternal, hubungan antara bangsa. Dia mesti menepati perjanjian dan seluruh komitmennya, seluruh resiko daripada perjanjian, serta menghormati pernyataan. Apa yang dinyatakan dalam piagam perjanjian itu mesti pegang. Nah, itu negara Islam. Tak boleh nak batalkan kocok-kocok itu juga. Hampir tinggal. Jadi kalau internal mesti masalah hak, kewajiban dan hukuman mestilah berdasarkan kejujuran dan keadilan. Hak ini maknanya hak rakyat lah. Kewajiban pula kewajiban yang diberikan kepada rakyat. Jadi hak dan kewajiban itu mesti sama. Begitu juga menjatuhkan hukuman, mesti berdasarkan kepada kejujuran, kepada bangsa dan keterbukaannya tentang kenyataan atau realiti yang sebenarnya, tanpa manipulasi, tanpa pemesongan, pelencongan atau putar belit, ya, distorsi, putar belit lah, bongak-bongak, ya, dan kedustaan padanya. Kerana salah satu dari 3 orang yang tidak akan dilihat Allah Subhanahu Wa Taala nanti hari kiamat, yang tidak akan disucikan adalah, dan diazab mereka itu nanti dengan azab yang pedih, yaitu seorang raja, seorang penguasa yang pendusta. Jadi ada 3 golongan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salahun la yukallimuhumullahu yaumal qiyamah wa la yanzuru ilaihim. Ada 3 golongan yang yang Allah Subhanahu Wa Taala tak cakap sama dia. Tak cakap maknanya apa? Benci kan? Wala yuzakkihim, dan tak hapuskan dosanya, tak ampunkan. Nah, yang pertama ya, syekhun zani, orang tua zina. Memang tak batuk orang. Orang muda zina pun tak tahu juga. Nah, tapi kalau dah tua pun berzina juga, yang dah 20 tahun umur, dah merasakan segala nikmat hubungan antara suami isteri, dah tua pun patutnya ke masjid, patutnya berzikir, patutnya baca Quran. Zina tu apa? Jadi memang jahat lah macam tu kan. Hukumannya tu memang orangnya orang jahat. Yang dah tua pun berzina. Patutnya orang muda tu ya sebab dia tak puas lagi. Dia dah tua. Tanah sudah bau apa? Kulit dah bau tanah. Kubur kata sudah mali. Rumah kata sudah pun nak bina juga. Memang jahat orang. Maka berat hukuman. Yang kedua, ini tadi malikin kazzab. Rasulullah bukan kata kadzib tapi kazzab. Dia tak sebut hadis di sini. Penguasa yang sudah kaya, penguasa, raja dah kaya dah. Dia nak mendusta buat apa? Apa dia nak, apa boleh? Dia mau ngak rakyatnya faham. Maknanya perangai dia tu memang perangai. Maka Rasulullah kata kazzab, bukan kadzib. Kadzib ni dusta sekali dua je, tapi kalau kazzab ni memang profesional. Memang perangainya memang semula jadi macam tu. Jadi memang jahat betul. Kalau dah raja, penguasa, mau ngak dusta, tipu helah banyak sangat. Jadi memang raja jahat maka Allah tidak akan ampunkan. Allah akan tidak pandang sama sekali dan tidak cakap dia.
itulah yang dikatakan penguasa yang berdusta. Apa lagi tadi? Yang ketiga, terlanjur baca hadis. Ail mustakbir, orang miskin sombong. Orang kaya sombong pun sabar juga kan. Ada harta dia tak sombong ni, dah miskin sombong pula. Memang tak patut. Jadi maknanya jahat lah orang tu memang. Memang betul-betul jahat. Patutnya dia tawaduk lah, rendahlah diri, dah miskin. Jadi kalau dah ada miskin, tak ada bondo yang nak dia sombongkan, dia pun sombong juga. Memang perangai semula jadi gitu. Maka diazab oleh Allah Subhanahu. Jadi tuan-tuan kita ni miskin lah belakang kan, kerana kaya semua kita. Maka janganlah sombong. Takut kita dengan hadis. Darah miskin sombong pula. Jadi kita ni elok apa? Peringkat-peringkat kehidupan macam kita ni elok dah tua pula, cukup lah. Dah tua, dia miskin pula. Elok lah bersiap untuk meninggal kan. Siap-siap lah nak ni. Cium tangan lah. Dah bawa tanah, bawa bubu. Dia kan nak berlagak, nak menyombong. Tambah lagi Allah berfirman. Banyak lagi tuan, tak habis. Allah berfirman, ini tengok. Ini antara bangsa pula dalam hubungan negara Islam dengan negara-negara luar yang tadi tu. Maknanya dia eksternal. Allah berfirman, dan tepatilah perjanjian dengan Allah. Tengok tuan. Wa'ufu bi ahdillah. Perjanjian tu antara negara. Umpamalah Malaysia dengan Singapura, perjanjian antara dua negara. Perjanjian negara dengan negara. Tapi Allah sebut bi'ahdillah. Tepatilah janji Allah. Bila kita berjanji semua orang, itu adalah sama kita berjanji dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu antar negara. Apa lagi kita sama kita berjanji? Yang baik. Bila kita berjanji tu, walaupun sama kawan, walaupun sama anak, walaupun sama siapa-siapa, itu adalah serupa dengan berjanji dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan ingkar. Makanya salah satu cara mendidik anak, tak boleh bohong. Tidur cepat siapa yang tidur cepat besok kita pergi sarapan. Budak pun tidur ramai. 4-5 orang anak-anak tidur. Pagi esok ayah dah pergi kerja. Tak ada sarapan tu. Tengok. Itu cacat dalam pendidikan anak. Jadi jangan biar sama anak kita sekalipun, kalau dah berjanji laksanakan. Jangan ingkari janji. Esok anak kita jadi pembongak macam. Punca bukan anak kita. Kita sendiri punca. Jadi wa'aufu bi ahdillahi idza ahadtu. Laksanakan janji, pelihara janji, bersempurnakan janji kamu dengan Allah apabila kamu berjanji. Wala tanqusul aiman, wala tanqudul aiman, dan jangan kamu batalkan sumpah bila dah bersumpah. Itulah yang pejabat awam kan bersumpah. Ba'da tauqidiha, selepas di taukid, dah diakui, diperkuat, dimeterai, dah dimeterai. Waqad ja'altumullaha 'alaikum kafila, dan engkau telah jadikan Allah itu sebagai penjamin. Anak kita dah janji atas nama Allah, jangan nak diingkari. Lagi apa dia kata itu? Sudah meneguhkannya, menguatkannya. Sedangkan kamu telah menjadikan Allah sebagai saksi, kafil, sebagai jaminan. Sesungguhnya Allah mengetahui apa yang kamu perbuat. Dan janganlah kamu seperti seorang perempuan yang menguraikan benangnya yang sudah dipintal dengan kuat menjadi bercerai-berai kembali. Maksudnya mengingkari janji itu, dia serupa dengan orang bodoh. Ada perempuan dah dipintalnya bonang, disusun, komen dah. Lalu dia buai. Dia buka balik bonang. Letih-letih ni. Mintal bonang bukan mudah kan. Halus. Baju dia halus. Menyulap lah kita katakan kan.
Ibu-ibu menyulap elok-elok. Nak jadi apa, lap kaki ke, jadi lapis meja ke kan. Lepas tu dia buka lagi yang sudah disulam tadi. Kan kau je bodoh macam. Jangan macam. Jadi Allah umpamakan kita ni macam orang bodoh bila kita mengingkari janji tadi. Kamu menjadikan sumpah sebagai alat menipu di antara kamu. Jadi jangan jadikan sumpah tu nak menipu atau janji tu nak ngonokan orang lain. Wala takunu kallati mana dia tadi? Tattakhiduna aymanakum dakhalan bainakum. Kamu jadikan sumpah tu sebagai tipuan atau sebagai cari keuntungan. Supaya antakuna ummah hiya arba min ummah. Supaya jangan satu bangsa tu dia lebih hebat, lebih beruntung daripada satu umat. Jadi kita nak beruntung, negara kita nak beruntung, kita ingkari janji. Tak boleh. Itulah lebih kurang isi ayat. Jadi tuan-tuan, bila kita berjanji sama orang, kita akan ingkari sebab ada keuntungan lain. Ada keuntungan lain. Tak boleh. Jadi tepati janji. Ya, kita sesama kita bila berjanji tepati janji. Wal asri, demi masa, jaga masa. Jam 2 jam 2. Boleh? Payah ke? Kita ni selalu dimomokkan dengan janji Melayu.